Malaysia akan mengkaji undang-undang dan polisi penyalahgunaan dadah dengan penekanan sebagai penyakit dan bukan jenayah. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Nancy Shukri berkata satu mesyuarat mengenainya akan diadakan bulan depan. Nancy Shukri memberitahu perkara itu pada persidangan perempuan AIDS antarabangsa IAS kali ketujuh di ibu negara. Sidang bertajuk memperbarui optimisme bahawa epidemik dapat dikawal menjelang 2050 turut dihadiri wakil dan agensi dadah antarabangsa. Antara isu dibincangkan meliputi hak asasi manusia, penyalahgunaan dadah, HIV dan hepatitis C di Malaysia serta peranan kerajaan dan polis dalam menangani epidemik penyalahgunaan dadah. Menurut beliau, kajian itu akan membolehkan penambahbaikan dari segi rawatan dan pencegahan bagi pesakit dan penghidap HIV. There's no such thing as being drug free, but we can control it by changing our or by shifting our policy instead of looking at drug dependence or drug users as criminals. We look at them as patients, which actually is already going on. Persidangan ini berlangsung hingga 3 Julai ini. Polis di Raja Malaysia turut diwakili pada persidangan ini oleh SAC Jamaluddin Kudin dari Bukit Aman.